maybe ada jual eye ointment. Ah, you letak eye ointment lah. Okay. Ha, kalau you tak ada eye ointment, nak emergency tak ada, you boleh guna Imo. Saya kurang-kurang je. Imo yang ada antibiotik sebenarnya. Ada ubat sebenarnya. Because dalam tu lah jangkitan punya. Ialah dia punya itu kita panggil snuffle, maksudnya sel semer rabbit. Okay, sel semer rabbit, saya pun ada masalah ini kat KL sana. So kita inject ubat, inject antibiotik, kena berturut-turut lah apa 5 hari kita inject. Lepas tu dia akan elok. Lepas 2-3 bulan rabbit, kita pilih hidung macam dia kering punya. Okay, kering punya. Dia tak ada hingus punya. Okay, tak ada hingus punya. Jangan pilih yang ada hingus punya. Yang hingus tu dia ada masalah ni. Dan dia senang merebak. I mean, banyak rabbit kena dengan cepat. Kalau boleh, kalau jumpa ada masalah ini punya rabbit, you bawa pergi outdoor. Dia yang ada angin punya tempat. Ventilation yang bagus punya. Pun ada rabbit ada masalah ni, bila saya pindah ke kawasan yang ventilation bagus, dan dia punya masalah sel semer ni boleh jadi kurang. Sampai sini ada putih-putih punya. Oh, itu sesuatu yang lain-lain. Tui. Dia fa yin le. Dia dah pusing kan, dia dah fa yin le. Macam dia ada. Jadi, kita hong rong fa yin, dia ada tan. Dia tan, dia jadi yin zhong yin, dia jadi huang se qing hong. Dia dah yin le. Tui. 它鼻子的那种，那几百种，就是一样的鼻涕。那个有很多种名字。哦哦，对啊，其实很多种。对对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 
Okay, air ointment nanti itu itu tahi itu keluar saja, tapi kutu masih ada lagi. Okay. Kalau dikeluarkan itu kutu dalam telinga tu dia airwax penuh tu dikeluarkan, you letak dekat surat khabar, you tengok kutu akan lari. Kutu akan lari. Ada kutu besar besar sikit. Kita boleh tengok. Jadi you tekan dia, ada bunyi lagi. Besar. Okay. Lepas tu dulu saya mula-mula ambil buang 11 tahun dahulu. Saya beli rabbit yang macam ni, saya tak pernah bela, saya dah belajar kan. So dia ada orang macam tu semua. So kena inject itu ivermectin. Okay, ivermectin. So then so far masalah yang biasa kita jumpa lah, yang saya dah cerita tu lah. Okay, cereberet, urap dekat jari kaki, telinga tu, itu macam jerawat tu, itu abses ke badan. Lepas tu ini tadi yang cerita dalam telinga punya. Okay. Lepas tu untuk mata punya. Okay. Itu penyakit. Okay. Lagi satu ialah bukan penyakit. Itu ialah semula jadi. Macam orang macam you hamster. Ada orang yang dia pendek. Ada orang tinggi, tujuh kaki pun ada. Okay. Itu semua control by genetic. Kamu punya gene. Okay. So itu ialah dia punya telik, dia punya gigi. Okay. Okay, ini dia tempat. Dan ini ialah elok yang sempat. Okay. Kalau you jumpa gigi yang macam ini, rapat-rapat. Itu yang manu, yang kita mau punya lah. Kita mau rapat-rapat kan. Straight kan. Macam ini, sama. Kita tak. Ataupun atas tu dah masuk ke dalam. Dah masuk ke dalam. Itu kita pun tak. Okay. Macam ini, straight dengan masuk ke dalam. Itu ialah panggil bahasa Inggeris panggil malocclusion. Malocclusion. Itu ialah gigi panjang. Pernah jumpa gigi rabbit yang panjang? Sampai dia tumbuh luar, sampai cucuk telinga dia punya hidung pun ada. Sampai tak boleh makan. Okay? So macam ini dengan ini, kita tak mau. So bila kita ambil baby rabbit, monkey mesti memang macam inilah. Atas, di luar, tak bawah, di dalam overlap.
sao nga ada. Punya gigi depan tu dia pendek. Kita akan buruh panjang ke, buruh panjang ke atas. Kerana kenapa kita nak pilih macam ini? Sebab atas punya gigi akan tahan gigi bawah. So gigi bawah tak akan continue grow. Gigi atas sudah tahan dia. Boleh faham? Berarti gigi atas jarang akan tumbuh ke bawah sebab dia ada geser dengan yang bawah. Mak bapa ada gigi panjang. So itu genetic pass on bagi baby rabbit. Baby rabbit pun ada gigi panjang. Macam, boleh faham? Siapa tahu gigi rabbit ada berapa gigi? Empat gigi. Tiga gigi. Lima gigi. Mana pas bani dua anda empat. Bani dua. Okey, gigi bagi rabbit ada 28. Dia tak mampu peduli anak dia pun ada. Ada yang gigit dia punya anak pun ada. Okay? Saya pun ada baby yang tak ada telinga punya pun ada. Sebab dia punya mak dah cium dia punya telinga. Ada yang cium dia punya buntut, ekor tak ada. Bila besar pun tak ada ekor. Okay? Dia tak tumbuh balik. Itu is genetically, itu mother, itu baby rabbit, itu mak punya rabbit. Dia ada behavior macam ni, cannibalism. Okay? Ada yang mak rabbit dia sangat bagus. Dia bukan jaga anak dia sendiri saja, dia jaga anak orang lain pula. No problem. Okay? Dia jaga, dia tak kisah. Rabbit. Siapa tahu lah susu buat daripada apa? Susu buat daripada darah. Dia bukan. Kita ambil tepung susu yang untuk kucing punya, yang protein lebih tinggi itu, kita slowly bagi baby. Kutu. So far tak ada. Sebab kalau dia tak macam kutu kucing tu. Sebab kalau aku pegang, pegang betul betul. Dia rasa gatal. Ya, gatal sampai jadi macam ni. Ya, setiap rabbit macam tu ke? Macam mana? Setiap rabbit. Setiap rabbit. Ya. Mungkin kamu lebih sensitif kepada bulu. Ya. Bulu haiwan. Bukan rabbit tu. Kalau you ada 10 rabbit, I pegang ni mesti gatal. Pegang lain tak ada masalah. Dan baby dia punya kutu punya masalah. Kalau you pegang 10 pun ada, biasanya ialah tak jumpa testicle. Okay, kalau masa yang kecil macam you ambil stok pada supplier baru sebulan lebih 2 bulan, you tak nampak apa-apa. Okay. Okay, you pakai satu jari ini, thumb satu ini. Thumb ni dekat ekor dia lah, tekan. You tekan satu jari ni tolak atas. Okay, ini ialah jantan. Dia keluar. Dia keluar ni jantan. Okay. Cuba satu betina. Ini nanti. Masih berjalan. Masih berjalan. Yes, good shot. Nah, ini betina. Ini betina. Ini ialah betina. Okay, mari tekan jantan tu. Nampak beza tak? Oh. Oh, you all tak nampak. Tak nampak? Okay. Okay, itu jantan. Okay. Yang jantan tu dia macam gunung berapi. Dia keluar ke bukaan. Dia jawa suci, jika fangsiang, dia sang seng de. Sang sang lai de. Siamen tepi, dia mei sang lai de. Oh, itu betina. Ini betina. Eh, tengok tu nak. Okay. Ini betina. Lebih kurang 30 hingga 31 hari. 30 hari lah nak kena macam tu. Ha? Sebulan lah. Okay. Dia macam ni. Dia pregnant sebulan, dia beranak hari ni. Hari ni dia boleh pregnant balik. Okay? Dia boleh pregnant balik. Rabbit dia tak macam kucing ataupun anjing. Ada dia punya kitaran height dia tak ada. Rabbit tak ada. Okay? Rabbit ialah bila dia kahwin, itu jantan keluar sperm. Betina baru keluar ovum. Itu saja. Okey? Dia tak macam manusia. Manusia sama juga. Satu cycle lebih kurang 20 sampai beli sepasang. Rabbit boleh bela satu-satu. Sebab dia tengok sekarang sekumpulan. Sebab dia kecil. Kalau dia besar, nanti dia masuk, dia akan nampak macam wrestling. Okey? Wrestling.
This tinggi tu. Kissing ya? Ya. I mean eating bah. Eating ya? It's actually using the they just use this teeth bah. Okay. Rabbit makan, dia guna gigi depan pergi potong. Bila masuk ke belakang, baru dia kunyah. Belakang tu ialah macam gigi belakang kita. Untuk dia gesek. Untuk gesek. But only the 6 teeth in the front will grow always. Or inside also. Inside also. Saya pernah jumpa satu rabbit gigi panjang bukan depan. Belakang yang gigi panjang. Kat luar kita tak nampak. Pakai x-ray baru nampak belakang macam pokok. Boleh ada geseran. So gigi pertumbuhan dia akan jadi slow sikit. Sebab ada geser. That's why rabbit food semua keras-keras punya. Semua keras-keras. Dia bagi dia plastik yang keras pun dia pun boleh gasak. Nyam saja. Okay? Nyam. Semua seks, dia akan gaduh. Dalam kes yang sama, dia akan taruh sama. Okay, ada juga yang baik sampai bila-bila dia pun baik. Tapi itu chances kurang sikit. Kebanyakan kita jumpa ialah, kalau dua-dua jantan ataupun dua-dua betina, dia tak beranak. Tapi dia akan gaduh. Fight untuk tempat. Sebab sangka kecil kan? Macam kita dua orang duduk dalam satu bilik kecil. Mesti tak ngam punya. Mesti gaduh. Okay. Dia akan beranak tapi you tak tahu. You pun tak tahu bila dia kahwin kan? Dan you pun tak tahu bila dia akan beranak kan? Nanti balik kerja, balik rumah tiba-tiba ada baby yang ada. Itu mak akan bunuh semua baby rabbit. Because dia rasa tak selamat tempat tu. Dia rasa tempat dia beranak tu tak selamat, dia akan bunuh baby rabbit. That's why baby rabbit yang itu rabbit dah beranak. So saya suruh customer tu pindah ke tempat yang tak dong lalu lah. Yang terang sikit. Kalau dia letak kawasan yang selalu ada orang pergi tengok ke jalan-jalan tepi lalu dia kan, dia akan stres. Dia tak mau jaga anak ataupun dia gigit anak. Bila kita pegang, kita apa-apa lagi? Okay, kita akan masuk ke dalam jari itu untuk feel. Sekarang feel tempat dia memang tak pernah nenai ni kecil, ni jantan. Okay, kita akan hand tu. Sebab ada apa berlaku, dia boleh terus lari. Kalau rabbit yang relax punya, dia eloknya, dia akan tidur apa-apa style dekat lantai. Dan tidur macam terbalik pun ada. Tidur sampai macam terbalik macam mati pun ada. Okay. Macam mana tidur. Ini grooming punya seminar cerita tentang macam mana groom rabbit. Okay? Lepas tu pukul 2:30 start dengan. Ada soalan tak yang tentang macam mana jaga rabbit? Simple-simple punya masalah rabbit. Okay, hari ni kita nak belajar ialah ini, rumput-rumput ni. Ada banyak jenis kan? Okay? So ada ni, warna merah ni panggil Timothy. Pun ada nama orang panggil Timothy juga. Okay, so ini panggil Timothy. Full color ini panggil botanical head. Botanical head. So warna kuning ini panggil orchard grass. Ada banyak customer dia kata dia punya rabbit suka makan alfalfa sahaja, tak suka makan rumput-rumput yang lain. Okay, fungsi alfalfa adalah dia boleh gemukkan rabbit tu. Kalau rabbit yang kurus, skinny, okay? Rabbit yang tak ada selera makan, tiba-tiba dia ceret-ceret ataupun dia ada masalah dan dia tak ada selera nak makan, you boleh bagi alfalfa. Yang kecil pun boleh, kurus boleh, tak ada selera makan pun boleh. Tetapi macam rabbit-rabbit yang ada sudah gemuk punya, jangan bagi alfalfa lagi lah. Yang kedua, dia ada banyak kalsium. Kalsium yang terlalu banyak, dia akan menjadi kidney stone. Betul? Dekat dia punya ginjal, dalam itu kalsium akan kumpul-kumpul jadi batu. Batu darah. So, dia ada masalah ini. Dan rabbit yang suka makan alfalfa, dia akan tengok dia punya. Dia tengok itu tray-tray dekat sangkar rabbit, dia nampak ada banyak kesan putih-putih. Itulah kalsium. Okay? Dia tak ada bau busuk.
dia sejenis macam mineral. So ingat, alfalfa hanya untuk yang kurus, yang tak ada selera makan. Okay? Yang lain-lain. Okay? Tumbuhan lain-lain, dia punya rasa, dia punya keras, okay, dia punya bau lain. Okay? Tapi fungsi sama. Dia hanya memberi fiber. Kan semalam kita dah kata rabbit suka bersihkan bulu dia, lepas tu dia telan bulu dia, lepas tu bulu dia mungkin akan tersebut. Okey, ada masalah. Dan customer tanya, apa fungsi hair ni? Boleh jawab? You kata, bagi dia fiber. So nanti boleh tolong dia tolak itu bulu itu keluar. Dan lagi kedua, ialah rabbit suka gigit kan. Ini plastik lagi ketat kan. Ha, you boleh bagi hair, bagi dia gigit pun dia makan. Lagi bagi fungsi sama, provide fiber lah. Okay. Ha. Okay, so no problem tentang hair. So macam mana nak pilih hair? You ambil hair tu jangan tengok. So, color untuk tipu kita orang saja. Kita dapat tipu rabbit. Rabbit cium bau. Kalau you punya rumput hijau, macam you potong kat tepi bukit-bukit ni kan, tak semestinya dia makan. Sebab bau dia tak bau ni kan. Rabbit dia makan, ikut bau. Warna untuk attract you punya customer sahaja. Customer ingat hijau mesti fresh, tak semestinya. Okay? I punya rabbit kat KL, makan rumput tu punya daun macam ni sikit. Vanilla. Size paling kecil.
dia punya berat lebih kurang 1 kilo, 1.2 kilo. Ini paka paling kecil. You nampak ini, ini dia sudah maksimum, dia tak akan tambah besar lagi. Okay. Paka ni ada banyak warna. Okay, dia ini. Dia punya telinga pendek. Okay, telinga pendek. Dia sudah slightly panjang sikit. Okay, kuasa sudah mature punya. Okay, nampak berak ini? Hitam-hitam tu dalam tu? Ini? Ini? Macam rabbit yang biasa, telinga panjang, muka tajam kan? Betul? Tapi special dia, tengok dia punya warna. Dari sini sampai... Dari ini, tepi sini mesti ada tai lalat. Okay, dia punya muka sini, cheek spot. Lepas tu dia ada pintu tompok-tompok, sabun tu tak boleh putus. Kalau putus, disqualified. Tak bermaksud dia tak pure breed. Dia pure breed, but dia ada stand, ada dia punya syarat-syarat lah. Okay, ini English spot. Yeah. Telinga dia pendek kan? Kerana dia punya kepala sudah besar. Then you tengok telinga dia. Okay, Holland Lock. Holland Lock. Berat pun lebih kurang 1.7-1.8 kilo. Ini ialah antara lock ni, antara rabbit, banyak rabbit. Paka ini punya telinga paling panjang. Hujung sini ke hujung sini. Okay? Sekurang-kurangnya ada 22 inci. 22 inci. Okay, ini lebih daripada 22 inci. Kalau nak masuk pertandingan, minimum 21 inci. Minimum. Okay, ini ialah mini rack punya junior tadi lah. Okay? Okay, ada masalah. The other colors, is it the white one stays? The white still stays. Just the black change to other color. Yeah. Mm-hmm. And is it the rabbit when they enter like 6 months, they are mature to... Boleh faham? Dia punya feature sama macam Holland Lock. Ini pun sudah maksimum. Maksimum. Oh, nak jaga ini kena hari-hari sikat. Baru bulu boleh cantik. Kalau tak sikat nanti sudah mat, dan kena potong. Kena potong, kotak. Biar dia tumbuh balik. Tapi ambil masa lah. Okay, boleh? Maximum size. Dia boleh grow lagi 20-30%. Lepas dia very young. Tapi lepas dia punya karakter lebih kurang. Compare dengan Nadler tu, Nadler dia lebih takut sikit. Jadi dia ambil masa lama sikit. Ni cheek spot sangat penting. Okay. Lepas tu tengok badan dia ada tompok-tompok. Start daripada leher sampai dia punya buntut high quarter sana. Okay. Tapi ini cantik lah. Ini kurang cantik sikit sebab tompok tak sebanyak macam dia. Tapi itu bagi herringbone, dia punya tulang belakang sana, tu marking tu sangat penting. Okay. English. Sama juga dia punya muka tajam, telinga panjang. Tapi yang special lah dia punya badan tu banyak isi. Lepas tu bulu dia lembut. Ya. Yeah. You mesti masih simpan dalam aircon, baru dia punya bulu jadi lebat. Oh begitu. Kalau you letak kawasan panas, bulu akan. Okay, dia punya bulu tu kat sini kepala dengan sini chest depan ada bulu panjang. Lepas tu tepi sini bulu pendek. Dia mesti putus sini. Sebab dia putih kan, tak banyak jelas. Tapi bila pegang tengok, sini bulu lebih panjang, sini lebih panjang, sini lebih pendek. Lepas tu atas mesti bulu pendek. Bulu pendek. Hanya tepi sini, buntut sini, bulu panjang. Panjang depan, panjang belakang.
atas dengan tepi mesti mana pendek. Okay? Lion. Ini lion head. Boleh pun sikit sah. Hollow log, bulu pendek. Itu sah. Jadi saya kena selalu sikat. Banyak kerja. Okay, this one panggil Dutch. Okay, Dutch punya special mini log. Itu mini log bukan mini pun. Paling kecil punya log, hollow log. Amerika fuzzy log pun slightly besar sikit. Boleh faham? Ada orang tanya ada mini log hollow log. Bukan mini log. Okay, paling kecil punya bangkers je, Netherlands. Tapi dia paling kecil, tapi size pun tak kecil kan? So ada customer tanya ada size kecil macam ni, tak besar punya? Tak ada. Beli hamster. Okay, ada jago. Telinga pun ada bulu. Biasanya? Panjang punya rabbit. Paling kecil punya rabbit. Okay. So itu mini rex tadi itu. Okay, come. Sudah mostly kecil punya rabbit ada. Paling halus bulu punya rabbit mini rex ada. Lagi apa? Pandai makeup pakai maskara pula. So kalau nanti you tengok lagi ada masalah boleh tanya lagi. Okay? Kalau nanti ada customer tanya soalan, kalau kamu tak pasti jawapan apa nak bagi, suruh dia datang cari saya lah. Ataupun yoga, ataupun NG ke nanti dia tunjuk dia macam mana. Okay? Okay. Okay. Okay.
Okay. Last one, Alicia. Sekarang rekod paling tinggi ialah 3.5. Ada siapa punya rabbit? You overweight. Tak boleh. Tak ada lagi? Tak ada. Okay. Your stomach. Dia punya berami 2.94. Paling berat hari ini 3.5 kilo Angnamun. Okay, congratulations. Okay, so sekarang nak prize giving presentation, okay? Oh, boleh. Oh. Nanti bagi macam mana? Kita tak selalu kat sini. Nombor apa? Print apa? BTS? Dua lagi. Dua depan. Ini datang ke sini. Paling berat. Tadi paling laju, sekarang paling berat. Okey, tempat ketiga. Okey. Catch the dog. Wah, dua cage. Yeah. One more. One, two. Okay. Hey, thank you, Tanya. Okay, terima kasih semua. Okay. Dan hopefully kita akan ada lagi pertandingan akan datang lagi lah.